Hai guys. Ini kompo lah ya, malah dia. Ini editor ini.
Pemuntah, masih ada diri deh. Tengok, tengok. Tengok, tengok. Tengok, tengok. Semuka kayak oi. Aku gila ini. Gila. Ini enggak jadi ngerombak apa sebenarnya. Guys. Sikil dulu lah buat diri. Kau nak. Itu kelimbang nak. Di kau nak kami ngayon. So, wanda pesaka data pesaka data orang guys. Selamat tinggal. Time check. Time check. Aku nak ambil. Ma, nami diri lang po no, bago nilang balay. Cool. Bago nilang balay, ma. Hello, guys. Guys. Lo ingat lagi ke? Hai guys. Belaga di sebuah. Mungkin ini lak ngerum. Enggak kau sana. Hoi, hoi ini. Hoi, lame. Balik cadak ya situ. Nada dia. Ice cream. Bila. Mulai apa sahabat kalian? Nada. Nih, master kan teman nanti yang problemanmu. Jadi mana? Woi, kering. Oh, kering. Hei. Itu tu, itu. Ibu, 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 ibu. Ah, lagi dia. Ambak. Ayo, ba. Ayo, nak ni. Nak hadlok ni buat. Ini pemain tak kedui. Jadi mana tak lagi, ba? Ayo. Di ko kena og kali bang aku samut na. Kabel kita guys. Kali Saya sayang lang ko sa baulo niya. Ya, wala na gawan minute na. Gawan na si Clint. Ako kaya ko na lang guys. Pwede nyo, mamaw kita yung butagan.